tehnyt. Sä et oo hullu. Jatkoa. Tidak lupa gitu ya Allah. Oh, siapa ya Pak? Kau nak ngamuk. Satu lagi seorang dulu. Oh, gitu. Tiga. Oh. Oh, gitu. Kan dia. Kan, ha. Sibuklah. Ha, masuk situ. Oh, gitu. Ha. Pecah lagi belah ni seorang, belah ni seorang. Ambil witih tu je, ya Allah. Oh, dapat dah duit tu, ha. RM4,000 lagi. Oh, tu dia. Gigi pecah, gigi pecah, gigi pecah. Oh, ada dah. Oh, ni gila ni. Ada dah. Ni gila ni, oh ni gila ni. Cun. Oh. Oh, tu tiga bintang. Tiga bintang. Oh, boleh juta lebih. Kan mantap. Ya. Oh, gitu. Oh, wah. Oh, terlebih dah. Terlebih orang kan ni. Ya, ya. Nombor terlebih orang kan ni. Healing dah bakal ni. Oh, eh, dah boleh ni. Okay, dah ni. Next, dah boleh dah. Ni simpan sini. Eh, dah boleh ni. Okey, jom. Bang ni. Ni wang. Masuk sini. RM82,000. Jom. Okey, settle dah. Oh, ni. Oh, tu dia mek bakal kan bagus ni tu. Oh, tu dia. Oh, ambil mota-mota. Ya Allah. Mota ambil sini. Tak sini. Oh, gitu. Oh.